Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Abi Umamah radhiyallahu anha berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, barang siapa yang membaca ayatul kursi setiap kali selepas solat fardu, tidak akan terhalang baginya untuk memasuki syurga malaikat baki. Hadis riwayat At-Tabrani dan An-Nasa'i. Jadi, pengajaran daripada hadis ni ialah kita cuba amalkan ayat kursi setiap kali kita habis solat fardu. Sebab ganjarannya ialah kita akan masuk juga selepas kita mati, insyaAllah. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah kita cuba amalkan ayat kursi setiap kali sebelum kita tidur. Sebab bila kita amalkan ayat kursi sebelum kita tidur, Allah akan hantarkan malaikat untuk jaga kita sampai subuh. Jadi malam tu takkan ada syaitan ataupun apa-apa gangguan yang ganggu kita masa kita tidur, insyaAllah. Baik. Assalamualaikum.